Panjang. Okay.
más da, pero... So, saya nak tanya sikit. Dan pakai baju baru seminggu lagi. Tada! So, ni mana kamera ni? So, kita masih suka sekatur. Lepas tu saya nak cakap. Orang tak balik situ. Situ tak balik dah. Yeah. Sini panas lagi ni. So, tu dia saya nak cakap. Pergi Imus Light.